Okay everyone, saya terjumpa lagi random cat dekat street. So let's go, kita tengok apa dia buat. Meow meow. Meow meow. So saya terjumpa satu, tapi rupa-rupanya ada dua ekor pula. Cuba kita tengok di bawah kereta. And then ada satu lagi tu. Tu yang paling famous sinilah. Tu dia si Oyen. Meow. Meow meow. Hello meow. How are you meow? So yang ni saya tidak tahu siapa dia punya owner. So saya nampak dia jalan-jalan di kereta. So jadi kita pergi lawat-lawat lah kan. Ni cantik kucing dia ni. Tapi saya tidak tahu. Dia ni kucing mekanik kali dia ni. Round-round di kereta. So saya pun pelik juga dia punya gaya ni. Saya rasa dia ni kucing mekanik ni. Hello Oyen. Mana kau punya mommy and daddy? Who's your owner? Ha Oyen? So muka dia ni serius juga ni. Apa jenis dia ni? Black tabby cat. Hello, meow. Hello, Oyen. Dorang bukan kawan pula ni. Oh, meow meow. Apa kamu pernah buat dulu ni? Pernah berlawan kali? Tu si Oyen. So everyone, thanks again for watching and see you again next time. Nanti lagi kita jalan-jalan pergi jumpa dorang. Meow meow meow. Meow meow meow. Meow meow. Meow meow meow. Meow meow meow. Meow meow meow. Meow meow. Meow meow.